Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam MG Flash 3 Ogos bersama saya Zazrina Zainuddin. Kita ke berita utama. Majlis Kerja Tertinggi AMNO mengumumkan parti itu sebulat suara menarik balik sokongan terhadap Kerajaan Perikatan Nasional dan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Presidennya Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, surat akuan ahli-ahli Parlimen AMNO dengan angka mencukupi bagi menzahirkan penarikan sokongan terhadap Perdana Menteri telah dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong. Kelima, surat akuan ahli-ahli parlimen dari UMNO yang mencukupi bagi menzahirkan penarikan sokongan terhadap Tan Sri Datuk Haji Mahidin bin Muhammad Yassin sebagai Perdana Menteri telah pun saya persembahkan kepada kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sekaligus menunjukkan kepimpinan beliau sudah hilang majoriti dan keabsahan beliau selaku ketua kerajaan dengan ini telah terbatal. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat tergempar MKT AMNO sebentar tadi. Tegasnya AMNO mahukan Tan Sri Muhyiddin Yassin mengambil tanggungjawab atas kegagalan dan keingkaran kerajaan pimpinan beliau dengan meletakkan jawatan. Ujar beliau kenyataan terbaru Perdana Menteri hari ini yang memaklumkan Kabinet akan membincangkan cadangan untuk membawa usul supaya Ordinan Darurat boleh dibahaskan dan diungkaikan di Parlimen bulan depan tidak mampu menjernihkan suasana. Tambahnya kenyataan itu semakin menyerlahkan lagi kekhilafan kerajaan dalam menyanggah titah Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Polemik politik negara kembali hangat pada hari pertama sidang khas Dewan Rakyat 26 Julai lalu apabila Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Takyudin Hassan memaklumkan Ordinan Darurat telah pun ditamatkan pada lima hari sebelumnya. Ini menyebabkan pertikaman lidah di antara Ahli Parlimen Kerajaan dan Pembangkang. Keadaan semakin memuncak apabila Istana Negara mengeluarkan satu kenyataan media pada Khamis lalu dengan menyatakan yang di-Pertuan Agong telah menitahkan ordinan darurat perlu dibahaskan di Parlimen sebagaimana yang dinasihatkan Baginda semasa pertemuan secara maya dengan Datuk Seri Takyudin serta Peguam Negara Tan Sri Idris Harun pada 23 Julai lalu. Sidang Parlimen kemudiannya ditangguhkan susulan penularan kes COVID-19 di bangunan itu. Dalam pada itu, Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Syamsul Anwar Nasarah meletakkan jawatan hari ini selepas mengambil kira keputusan dan pendirian parti. Katanya sebagai ahli AMNO yang patuh dan setia kepada parti, beliau bersedia melepaskan jawatannya sebagai Menteri Kabinet. Ahli Parlimen Lenggong itu dalam satu kenyataannya berkata, beliau akan memberi fokus kepada tugas sebagai wakil rakyat dan membantu menguatkan parti dalam menghadapi situasi politik yang semakin mencabar. Beliau turut mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan pimpinan AMNO yang memberinya peluang untuk menerajui Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. Berita seterusnya. Sebanyak 17105 kes jangkitan baharu COVID-19 dilaporkan hari ini, meningkat berbanding 15764 yang direkodkan semalam. Dengan pertambahan angka terbaharu itu, Jumlah terkumpul kes positif COVID-19 di negara ini adalah sebanyak 1,163,291 kes. Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, sehingga hari ini Selangor masih mencatatkan jangkitan harian tertinggi iaitu 5,836 kes diikuti Kuala Lumpur sebanyak 2,309 kes manakala tiga negeri merekodkan kes positif baharu melebihi 1,000 kes iaitu Johor dengan 1,275, Kedah 1,036 dan Sabah 1,010. Sementara itu Perak mencatatkan 967 kes baharu, Kelantan 915, Negeri 9816, Pulau Pinang 798, Pahang 628, Melaka 508, Sarawak 494, Terengganu 429, Putrajaya 72, Perlis 7 dan Labuan 5. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP sedang mempertimbangkan cadangan untuk mengawal harga kit ujian kendiri COVID-19. Timbalan Menterinya Datuk Rosul Wahid berkata, berdasarkan maklum balas orang ramai, harga kit ujian yang dijual pada harga RM39 itu masih dianggap mahal. Datuk Rosul berkata tidak ramai yang mampu membeli pada harga itu, terutamanya golongan berpendapatan rendah dan keluarga yang memiliki ramai anak. Justeru pihaknya sedang menjalankan advokasi dengan pengilang, pengimport dan penjual untuk mendapatkannya pada harga yang munasabah supaya tidak merugikan peniaga dan tidak membebankan rakyat. Selain itu, beliau berkata adalah penting untuk KPDN HEP memastikan tidak ada pihak-pihak yang cuba menghasilkan kit ujian tiruan. Untuk rekod, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menerusi pihak berkuasa peranti perubatan MDA telah meluluskan lima jenis kit ujian kendiri COVID-19 untuk edaran dalam negara. Seorang suri rumah yang memuat naik status jelik menghina yang di-Pertuan Agong dalam laman sosial Facebooknya Mei lalu merayu kemaafan daripada Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur sebelum dijatuhkan hukuman. Wanita itu mengakui dia menyesal dengan sikapnya yang bertindak mengikut emosi dan berjanji tidak akan mengulangi tindakan itu. Tertuduh Rosmawati Muhammad Zain, 46 tahun yang tidak diwakili peguam, mengakui dirinya cukup tertekan dengan keadaan pandemik yang telah menjejaskan keluarganya sehingga mendorong dia bertindak sedemikian. Wanita itu juga memaklumkan keluarganya hanya bergantung kepada pendapatan suami yang memperoleh kurang RM2000 sebulan. Oleh itu, Rosmawati memohon supaya Hakim Edwin Paramjoti mengenakan denda seminimum mungkin kerana dia tidak mampu. Bagaimanapun, Timbalan Pedakwa Raya Nur Dayana Muhammad memohon mahkamah memberikan hukuman berbentuk pengajaran dengan mengambil kira kes-kes memuat naik menghina yang di-Pertuan Agong semakin berleluasa. Hakim kemudian menjatuhkan hukuman denda sebanyak RM9,000 atau penjara enam bulan, namun tertuduh memilih untuk membayar jumlah tersebut. Terdahulu, Rosmawati didakwa secara sedar dan memulakan penghantaran komunikasi jelik sifatnya menghina Yang di-Pertuan Agong dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain melalui Facebook pada 25 Mei 2021. Pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 233 Kurungan 1 Kurungan A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Kurungan Akta 588 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 233 Kurungan 3 iaitu denda maksimum RM50,000 atau penjara sehingga setahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Cubaan kali kedua seorang lelaki untuk merentas daerah dari bahagian pulau di Pulau Pinang ke tanah besar melalui jalan laut gagal. Beliau yang nekat menggunakan sebuah pelampung gabus styrofoam sebagai rakit itu berjaya dikesan penguat kuasa. Difahamkan tindakan berani lelaki itu dikesan pihak berkuasa sebelum diselamatkan dengan dibawa naik ke atas bot. Dalam video yang tular di media sosial, lelaki itu dilihat meniarap di atas sebuah bongkah gabus kira-kira 1 -kira meter persegi bersama sebuah beg galas. Beliau turut dilihat menyarungkan sehelai kain pelikat pada tubuhnya. Menurut laporan Cosmo, kali pertama lelaki tersebut membuat cubaan rentas daerah melalui jalan laut sebelum ini, beliau diselamatkan petugas Penang Port Sendirian Berhad. Lima lelaki warga tempatan yang terlibat dalam pergaduhan di Batu Sembilan Ceras semalam berjaya ditangkap bahagian siasatan jenayah IPD Kajang dalam satu operasi khas. Ketua Polis Daerah Kajang ACP Muhammad Zaid Hassan dalam kenyataannya berkata seorang individu meninggal dunia di tempat kejadian akibat pergaduhan tersebut. Melalui rakaman video tular, sebahagian mereka dilihat membelasah seorang lelaki di tepi jalan persiaran Puteri 1, Taman Teregon Puteri Batu 9 Ceras lewat petang semalam. Muhammad Zaid berkata hasil siasatan awal melalui kesan kecederaan fizikal ditemui pada mangsa mendapati suspek bersenjatakan pisau dan batu-bata ketika kejadian berkenaan. Tambah beliau ekoran itu, satu operasi khas dijalankan bagi mengesan kesemua suspek dalam lingkungan 39 ke 48 tahun sehingga 3.30 pagi dan berjaya menahan lima lelaki berbangsa Cina tempatan. Kesemua suspek direman selama enam hari sehingga 8 Ogos untuk membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati mandatori jika sabit kesalahan. Berita itu tadi mengakhiri MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari semasa ke semasa di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan Youtube atau melalui portal kami di www.malaysiagazette.com. Sehingga bertemu lagi, Assalamualaikum dan selamat malam.